Assalamualaikum anak-anak semua. Bertemu kembali di bersama Cikgu Fiza. Hari ini pembelajaran kita bertajuk membaca dengan sebutan yang betul dan intonasi yang jelas. Sangat mudah pembelajaran untuk hari ini. Baiklah anak-anak, kita teruskan dengan buku teks muka surat 14, tajuk pemeras santan tradisional. Baiklah anak-anak, pemeras santan tradisional. Kita baca bersama-sama. Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG Sekolah Kebangsaan Gemilang telah mengadakan pameran barang antik di Dewan Sekolah. Antara artifak yang menarik perhatian Hanif termasuklah kayu pemeras santan tradisional. Hanif mencatat nota manual penggunaan alat tersebut. Kemudian dia menceritakannya kepada rakan-rakan. Okey, ini ialah alat pemeras santan. Cikgu Fiza pun tak pernah jumpa alat ni. Okey, tapi tak apa. Kita boleh lihat bersama-sama. Cara penggunaan, masuk satu, masukkan kelapa parut ke dalam karung kain. Dua, masukkan karung kain itu pada bahagian tengah pemerah. Tiga, pastikan kuantiti kelapa parut sesuai dengan ruangan pada pemerah. Empat, tekan bahagian atas kayu pemerah. Lima, santan akan keluar pada alur pemerah. Okey, anak-anak. Ini ialah cara orang dulu-dulu memerah santan. Sekarang kebaikannya menggunakan mesin santan. Okey Nana, kita teruskan. Okey, ini uh, seperti yang Cikgu Pizza baca tadi. Okey, dari, dari sini lebih jelas. Okey, kat sini ialah kayu pemerah. Ini ialah alur pemerah. Maksudnya, uh, apa tu santan yang telah kita perah ni? Eh? Tadi yang uh, karung kain yang kita letakkan uh, kelapa tu kita letak kat sini eh bawah-bawah pada kayu pemerah ni lepas tu kita tekan okey kita tekan air tu akan keluar air santan tu akan keluar dan jatuh ke bawah kat sini kita letaklah bekas okey kita letak bekas ah ha, inilah uh, pemerasan santan tradisional okey anak-anak teruskan dengan jawapan kawan-kawan untuk menggunakan pemerasan santan kita perlu apa okey untuk a uh, memeras uh, Memerah, menggunakan pemerah santan ni, anak-anak perlu apa? Ini jawapan Cikgu Fiza lah. Mengetahui cara memerah yang betul. Okey, ini jawapan yang telah Cikgu Fiza berikan. Okey, anak-anak, kita teruskan dengan buku aktiviti muka surat 17. Membuat batik lukis. Uh, batik lukis. Tahu tak batik? Uh, Okey, batik ni maksudnya uh, kain. Kain, uh, kain yang tak ada corak apa-apa kita lukis pakai tangan ha, itu uh, berbentuk uh, flora dan fauna kebanyaknya, kebanyaknya uh, flora lah okey mula membuat uh, dan kita panggil batik batik lukis okey kita baca anak-anak susun manual cara membuat batik lukis kemudian baca membuat batik lukis. Di dalam uh, bilik pendidikan kesenian terdapat manual tentang cara membuat batik lukis. Langkah-langkah menghasilkan batik adalah seperti yang berikut. Ini langkah-langkahnya. Yang pertama apa, yang kedua apa, yang ketiga apa dan dan seterusnya apa? Kita tengok jawapannya. Okey, ini jawapannya. Nombor satu, lukis corak batik di atas kain putih. Ha, kain putih, kain yang kosong tu ya. Okey, kemudian canting uh, dengan lilin air untuk mencorak kain. Mencurahkan kain. Kalau kita uh, tulis kita pakai pensel kan atau pen kan. Tapi kalau untuk batik kita akan lukis uh, pakai lilin cair. Okey. Dia ada satu alat. Anak-anak boleh lihat di YouTube. Lepas ni boleh cari cara uh, melukis batik. Okey. mencanting batik. Okey. Dia akan pakai lilin cair. Dia lukis pakai lilin cair. Kemudian warnakan corak-corak. Okey. Warnakan. Kenapa kita guna lilin? Sebab kita tak nak warna bercampur. Eh? Sebab kain ni kalau kita letak dia akan mengembang warna dia kan? Tapi kalau kita pakai lilin uh, dia tak akan mengembang. Dia dekat situ je. Dia terkurung. Okey nombor empat, uh, rendam kain dalam larutan natrium silikat uh, selama empat jam untuk mengekalkan warnanya. Okey empat, lima, basuh dan rebus kain untuk menghilangkan lapisan lilin. Kita nak buang lilin kita terpaksa pakai air panas lah ya uh, kemudian enam, jemur kain di tempat teduh untuk menjamin kualiti warna. Itu ialah langkah-langkah membuat batik lukis dan anak-anak selesai sudah pembelajaran kita pada hari ini. Selamat belajar semua, sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum.